Hari ini kita ada Toyota Wish Sepet. Wish ni datang disebabkan oleh dia punya tekanan sikit tinggi daripada 40 dan 200 dia tinggi sikit daripada 200. Untuk masalah high dengan high, ia adalah refrigerant overcharge, engine cooling system terlalu panas, kondenser tersumbat ataupun expansion valve rosak. Untuk first test, kita dah check bahawa dia punya kipas semua elok dan dia punya engine cooling system pun elok. Akan tetapi bila lepas kita tukar expansion valve, sebab ialah salah satu benda yang paling murah adalah expansion valve. So kita tukar expansion valve, tapi masalah tetap sama dan makin teruk pula. Rupa-rupanya engine cooling system dia tak elok. So apa yang rosak sebenarnya? Dia punya blower pula dah. Fan dia sengit. So fan dia dah slow dan dia punya bilah dah retak. Boleh nampak kat situ dia punya bilah dah retak dan dia gelong. Jadi bila bilah dia dah gelong, maksudnya dia punya angin pun dah tak cantik. Maksudnya kondenser dia dah tak sejuk seperti sepatutnya. Maka dia punya bacaan pun tinggi daripada sepatutnya. Dan aircon kat dalam kereta pun jadilah kurang sejuk. Dan dalam kes ni, kadang-kadang abang tu cakap terus tak sejuk langsung dan boleh berpeluh-peluh kat dalam kereta. Lagilah pula kat dalam Toyota Wish ni hanya ada satu je cooling coil, iaitu ada dekat depan je. Orang belakang memang berpeluh, confirm berpeluh. Jadi kita kena bawa dia punya kipas sekali dengan radiator bawa keluar, sebab itu dia caranya ada. So ni kita tengah pasang balik radiator dia dekat dia punya fan. Dan lepas ni dia punya aircon pun dah sihat, dia punya kipas pun dah elok. Dan kalau ada masalah aircon, terus pergi ke bengkel Cikgu Kereta kat Skudai Johor.